Pada malam ini kita menyambung kepada kitab kita ini Unwanul Falah, masih lagi dalam membicarakan hukum hakam yang berkaitan dengan solat berjemaah. Tuan-tuan semua, kita lihat di kitab kita ini pada muka surat 28. Pada muka surat 28, pada bulan lepas kita telah berhenti pada syarat sembahyang berjemaah yang keempat. Dia ada 11 semua. Kita telah bicarakan sampai 4 semuanya. Kemudian terus kepada keenam. Nombor 5 tak ada, kelima tak ada. Tentu semua. Ha. Jadi yang kita berhenti itu keenam, baris yang keempat daripada bawah keenam. Baris yang keempat daripada bawah keenam, kelimanya tidak ada. Jadi tuan-tuan semua tengok kat luar tu, yang ditulis tangan itu, itulah kelimanya. Ini jatuh. Kitab ni jatuh, bukan kitab jatuh ke bawah. Istilah Tok-tok guru dia panggil kitab jatuh. Maknanya tercicir cetakan dia syarat yang kelima. Maka ulama tambah kat luar itu tulis tangan. Inilah tuan-tuan semua kitab ini, terutama sekali kitab-kitab lama ini, kita kena berguru. Kita tak boleh mengaji seorang diri. Kerana kadang-kadang kita tak sedar benda yang salah ini, benda yang tercicir dan sebagainya. Tambah-tambah kita baru di peringkat al-mubtadi, orang yang baru mula belajar, lagilah banyak akan jadi tercicir. Jadi kalau kita tak berguru, kita tak akan sedar benda ini. Kerana itulah banyak ulama' mengutarakan, barang siapa tidak berguru, maka syaitanlah gurunya. Inilah yang dimaksudkan. Maka dalam istilah guru ini, tuan-tuan semua, kadang-kadang orang melampau-lampau sampai kena semua benda kena berguru. Kadang-kadang orang melampau-lampau semua benda tak payah berguru. Maka ulama' menyebutkan guru ni ada dua, Syekhul Ta'lim dengan Syekhul Terbiah. Syekhul Ta'lim ni guru yang mengajar ilmu begini. Ini mesti ada. Yang kedua Syekhul Terbiah, Syekh Terbiah, pendidik kita, iaitu yang dimasukkan dalam setengah-setengah ilmu tasawuf, iaitu Syekh Tariqat, Tariqah, Syekh ilmu tarikat. Maka Syekh ini tidaklah wajib, ia hanyalah sunat saja. Maka kalau kita tak masuk tarikat pun, Allah Subhanahu Wa Taala tak akan marah, tak akan tanya kepada kita dalam kubur besok-besok, kenapa kau tak masuk tarikat? Jadi mereka bukan nak kita akan tanya. Jadi tapi Syekhul Ta'lim yang mengaji ilmu fardu ain dan sebagainya, itu adalah wajib. Semua orang kena berguru dalam bab itu. Bab lain itu adalah sunat sahaja. Jadi tuan-tuan semua, kerana itu dulu-dulu ada seorang datang ke masjid, dia bawa tikus seekor dengan pisau sebilah. Kenapa tuan-tuan semua? Kerana dia baca kitab salah. Baca kitab salah, kitab Arab salah. Di dalam kitab Arab itu cetaknya salah. Ditulis di situ wa yusannu an yadhhaba ila al-masjid biwaqarin. Biwaqarin wa sakinatin. Itu yang betulnya. Sunat datang ke masjid dengan apa? Dengan waqar, dengan tenang. Wasakinah pun tenang juga, dengan rasa hebah dan tenang. Hebah mana berjalan dengan hebah lah, mana jangan terlalu laju dan terlalu perlahan. Tetapi tuan-tuan semua, waqarin, waw, qaf, alif, ra, waw itu tersalah, jadi cetaknya jadi huruf amzah naik ke atas. Jadi bacanya wafa'rin wasakinatin. Sunat datang ke masjid dengan fa'rin tikus, wasakinatin dan pisau. Jadi dia datang ke masjid bawa tikus seko, pisau seko. Jadi
Dia orang tanya, kenapa bawa pisau satu tikus seekor ni? Hai sunat, kata dia. Kat mana? Dalam kitab. Ha, dia pun tunjuk kitab. Rupanya kitab tu salah cetak. Dan banyak kitab-kitab lama tuan-tuan semua kerana cetakan dulu al-maklum lah tuan-tuan semua. Ha, ha. Dulu punya, dulu cetakan dulu. Cetakan sekarang pun banyak salah. Apatah lagi dulu-dulu yang alat kemudahan dan sebagainya terbatas. Jadi tuan-tuan semua, balik kita kepada sini, maknanya apa saja kita mengaji ini perlu ada petunjuk daripada mursyid ataupun guru. Kelebihan kalau kita mengaji, pertamanya kelebihan kita duduk dalam majlis ilmu pertama. Yang tak ada, tak akan dapat kalau kita duduk sorang-sorang di rumah baca buku, tak dapat. Keduanya, kelebihan kalau kita mengaji, kita boleh tengok muka ulama. Tengok muka ulama ni salah satu daripada ibadat. Tuan-tuan semua, tak boleh tengok muka pun, duduk makan sidang pun tak apa dah. Salam dan sebagainya, banyak kelebihan. Baik. Kemudian tuan-tuan semua, kalau kita mengaji ni tuan-tuan semua, kita akan rasa penat dan kita akan rasa letih datang mengaji. Penat dan letih datang mengaji itu kita akan kenang dan pahalanya berpanjangan. Adapun kalau kita duduk kat rumah saja duduk, penat dan letih itu tak ada. Maka kita tak akan rasa hargai nilai ilmu itu. Dan banyak lagi lah kelebihan kita mengaji, ya, itu baik. Berbanding dengan kita baca seorang. Tengok di keluar, di luar tu kelima daripada syarat-syarat berjemaah yang 11 semuanya, iaitu muafakat peraturan sembahyang imam dan makmum. Tak nampak sangat tu, eh? Maka jika bersalahan peraturan keduanya, seperti sembahyang fardu 5 waktu dengan sembahyang gerhana atau jenazah, nescaya tidak sah ikutnya. Tuan-tuan semua, syarat yang kelima mesti sama jenis mayang tu. Jenis tu jenis apa? Jenis zahir dia, bukan jenis. Jenis itu peraturan, bukan jenis. Sama peraturan. Ha, salah jenis, bukan jenis, ya. Iaitu sama peraturan. Kalau tak sama peraturan tak boleh. Contohnya ikut tu imam sembahyang gerhana, kita sembahyang fardu 5 waktu Zuhur, Asar, Maghrib. Kenapa? Kerana peraturan tak sama. Sembahyang Maghrib, Asar, Isyak, Subuh, Zuhur ada satu qiyam, satu rukuk, satu i'tidal pada tiap-tiap rakaat, 2 sujud. Tetapi sembahyang gerhana tiap-tiap rakaatnya ada 2 qiyam, 2 rukuk, 2 i'tidal, 2 sujud. Maka tak sama, tak boleh gitu. Ha, jangan buat hal orang sembahyang sunat gerhana, kita sembahyang fardu isyak, tak boleh, tak sah. Kerana tuan-tuan semua, sembahyang gerhana ni ada 2 qiyam. Kita takbir, baca surah, baca Fatihah, baca surah, habis surah, rukuk. Sami Allahu liman hamidah, rabbana lakal hamd. Baca Fatihah sekali lagi, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, habis selesai, baca surah, rukuk sekali lagi. Sami Allahu liman hamidah, rabbana lakal hamd, barulah sujud. 2 qiyam, 2 rukuk, 2 sujud. InsyaAllah kita akan jumpa. Jadi tuan-tuan semua, kalau tu tak sama dengan peraturan sembahyang biasa. Ha? Sebab tu ada kita sembahyang sunat gerhana bulan dulu. Saya ingat 2 tahun lepas ke apa. Jadi sembahyang gerhana bulan waktunya awal. Paisyak tu masuk dah waktu gerhana bulan. Jadi sembahyang gerhana bulan, dia datang lambat. Orang cerita dia tak dengar. Lepas tu bila Datuk Imam bangkit baca Fatihah balik, doa i'tidal tu dia duduk sibuk subhanallah. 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 Tentu semua, eh? Tengok-tengok jugalah kan. Takkanlah Datuk Imam sampai jahil sangat dia subhanallah, subhanallah tak henti-henti berhenti lagi. Itu sembahyang gerhana.
Ataupun kita ikut orang semayang jenazah. Kita semayang zuhur, ikut orang semayang jenazah. Semayang jenazah tak sama peraturan dia. Kerana jenazah tidak ada rukuk, tidak ada sujud. Hanya ada qiyam sahaja. Tak? Jadi tak boleh kita ikut orang yang semayang jenazah, kita semayang biasa. Kerana peraturannya tak sama. Ha, tak boleh. Itu jadi tak sah. Adapun kalau peraturan sama, walaupun berbeza niat dan berbeza nama dan berbeza rakaat, boleh. Ha? Berbeza niat, contohnya berbeza niat, satu imam semayang zuhur, kita semayang isyak, sama-sama empat, tak apa, boleh berbeza rakaat. Ha? Berbeza niat. Ataupun tu imam semayang sunat dua rakaat, kita semayang fardu subuh dua rakaat, sama-sama dua rakaat, boleh, tak apa. Cuma khilaf ulama pada dapat pahala atau tidak je. Tapi sah jemaah tu. Maknanya kita datang tengok, orang tengah semayang sunat, kita boleh ikut dia semayang fardu, tak apa, sah. Ha? Yang tak sah tadi tak sama aturan. Jadi kena faham elok-elok kita. Kan baca, tak boleh ni, tak sama. Mana boleh semayang sunat? Kita ikut orang semayang sunat? Tak. Dalam mazhab kita Imam Syafi'i, boleh orang semayang fardu ikut orang semayang sunat. Tak ada masalah. Mana yang berbeza niat, tak apa. Berbeza bilangan pun tak apa. Bilangan macam mana berbeza? Seperti tu imam semayangnya tiga, kita semayang empat. Tu imam semayang apa benda? Semayangnya maghrib. Tak, semayang maghrib. Kita ikut tu imam semayang zuhur, qadha. Qadha zuhur tadi. Ha, kita dah tak tahulah macam mana. Boleh jadi, wallahu alam. Tapi kalau terjadilah, mungkin dah semayang maghrib ke rumah, datang-datang nak kuliah, ada lagi tu imam tengah semayang maghrib. Kita semayang, semayang apa? Semayang isyak ataupun semayang asar, qadha ke sebagainya. Jadi kita empat, tu imam tiga, tak apa. Habis tu imam tiga, kita bangunlah macam orang masbuk. Tambah satu lagi. Ataupun terbalik, tu imam banyak, kita sikit. Tu imam empat, tu imam semayang isyak, kita qadha maghrib tiga. Boleh. Maknanya bila cukup tiga, kita berhenti situ. Bila kita berhenti situ, tu imam tambahlah satu lagi rekaat dia. Tak kisahlah dia nak tambah. Kerana dia semayang isyak, kita semayang maghrib. Habis tu kita nak buat apa? Kita ada dua pilihan. Ini jarang berlaku tu semua. Nah, tapi nak kena ada ilmu juga. Apa hal pula maghrib belakang isyak ni? Tapi mungkin berlaku, kita nak ada ilmu. Baik. Kalau gitu kita diberi dua pilihan. Pilihan pertama, kita buat apa? Kita tunggu tu imam, tunggu situ. Ha? Tunggu situ. Pilihan kedua, dan pilihan inilah yang afdal, ialah kita niat mufaraqah. Sampai situ tu imam bangun, kita niatlah mufaraqah, baca tahiyat dan bagi salam sendiri. Yang pertama, pilihan pertama, kita tunggu tu imam, tunggu. Tak duduk aja, tak payah baca tahiyat. Bila tu imam turun, tahiyat akhir baru kita baca tahiyat. Jadi pilihan kedua, kita mufaraqah, kita baca tahiyat dan habiskan sembahyang kita sendiri. Dan pilihan kedua inilah yang lebih afdal mengikut ulama, kerana yang pertama tadi menjadi khilaf, ada ulama kata tak sah gitu. Jadi khilaf. Jadi yang nombor dua ni afdal. Boleh, tak ada masalah. Ataupun semayang qadha belakang semayang tunai pun boleh. Semayang maghrib belakang isyak pun boleh. Semayang fardu belakang semayang sunat pun boleh. Tak ada masalah. Yang tak bolehnya kalau peraturan tak sama. Boleh, eh? Boleh faham. Jadi jangan silap faham baca kita. Tak sama. Oh, tak boleh ni semayang sunat. Tak. Sunat tak. Tetapi dalam mazhab Maliki tak boleh. Tuan-tuan baca kitab tu tengok dulu mazhab apa. Tuan-tuan beli kitab mazhab Maliki, tuan-tuan duduk terjauh baca ke orang mazhab Syafi'i. Tak boleh lah. Mazhab Maliki memang tak boleh. Mesti syarat dia sembahyang sama. Fardu sama fardu. Kalau zuhur sama zuhur. Beza tak boleh. Tak sah. Dan mazhab Maliki ni tuan-tuan semua ketat sikit. Kalau sini dah buat jemaah,
Macam tadi, Tok Imam buat jemaah tadi, tak boleh dah tuan-tuan datang prak buat jemaah kat luar, tak boleh. Kalau mazhab Maliki, satu masjid sekali je jemaah. Jadi kalau nak buat jemaah juga, buat kat mana? Nuh, buat kat tengah jalan. Langgar kat lori. Kenapa tuan-tuan semua? Kerana mazhab Maliki, satu jemaah, satu masjid, satu jemaah saja. Tak boleh berbilang. Kita mazhab Syafi'i, tak apa. Berbilang-bilang sampai banyak pun tak ada masalah. Ha, karang datang sekelompok pula, jemaah lagi boleh. Karang datang pula, jemaah lagi boleh. Tak ada masalah. Kita mazhab Syafi'i ringan sikit banyak. Ha? Jangan pula tuan-tuan baca kitab mazhab Maliki, pergi aju kat orang mazhab Syafi'i. Ha, tak boleh ni. Dah semai jemaah tadi. Balik, balik. Oh, jemaah kat jalan tu. Ha. Jadi tuan-tuan member tu nak semai jemaah, kita halau pula. Kerana benda ni berlaku tuan-tuan. Ha? Ada berlaku. Akhir-akhir zaman ni tuan-tuan semua benda pelik-pelik timbul. Tak payah ha? Tak payah apa benda-benda besar, benda-benda yang dah zahir maksiat pun timbul. Lah, akhir zaman tuan-tuan pelik-pelik ni benda yang kesamaran. Benda yang zahir pun timbul macam-macam. Boleh orang pergi Gundam style, opah Gundam style. Bayar 2 juta pula tuan-tuan semua. Allah. Melompat-lompat dia menyanyi. Macam mana tu? Tak ada seorang ulama pula kata halal lah. Tak. Dan duduk diam pula tu ramainya, senyap. Jadi syaitanun akhras, syaitan bisu. Na'udzubillah min zalik, tuan-tuan semua. Bahaya tuan-tuan semua. Syaitan bisu ni. Sebab tu tuan-tuan semua, Imam Abu Hanifah mati dalam penjara. Kenapa Imam Abu Hanifah mati dalam penjara tuan-tuan semua? Kerana dia menolak jawatan jadi mufti negara. Mufti ke kalau sekarang Syekhul Islam pada waktu itu. Itulah yang diriwayatkan. Sampai dia diracun. Kerana benda ni besar. Oh, hebat. Lompat-lompat. Tuan tak tahu ke? Tahu? Saya tak tahu, saya saja sebut. Kalau tuan tak tahu, baguslah. Bagi tahulah kat saya kan. Baik. Banyak tuan-tuan semua eh. Banyak benda tu. 2 juta banyak. Baik bagi kat kita pun. Allah Rabbi ya Karim, ya Arhamar Rahimin. Baik ke sini tuan-tuan semua, balik sini. Keenam, bahawa tiada lebih antara makmum dan imam atas 300 hasta dengan takrib, mana lebih kurang pada lain daripada masjid. Kita tak boleh lebih daripada makmum dengan tu imam, tak boleh lebih daripada jarak makmum dengan tu imam, ataupun kalau ramai dah saf terakhir dengan kita yang semayang belakang tu, tak boleh jaraknya lebih daripada 300 hasta. Apa maksud 300 hasta? Lebih kurang 150 meter. 150 meter. Macam mana kesnya? Baik tuan-tuan semua, ya kesnya ini selain daripada masjid. Jadi kalau selain daripada masjid, kita sama ada semayang di bangunan yang lain daripada masjid, ataupun di padang, atau di rumah, tak kisahlah. Selain daripada masjid, tu imam duduk depan, kita duduk belakang, dan jarak dengan tu imam tu 150 hasta, maka tidak sah ikut itu kerana jauh. 150 meter lebih kurang. 150 meter ni jauh mana? Belakang dah lebih kok eh? Ha, lebih. 150 meter. Tetapi kalau saf bersambung tak apa. Jangan tuan-tuan kecikkan masjid pula. Ha, itu maksud silap faham juga. Kenapa? Tak boleh lebih tu imam dengan saf belakang 150. Ini dah kalau tu imam seorang, kita duduk belakang. Kalau ada saf, mana saf terakhir dengan kita, jangan lebih 150 meter. Kalau bersambung-sambung sampai beribu-ribu saf, beribu-ribu meter pun tak apa. Ini tak boleh kalau kita dengan tu imam ataupun kita dengan saf yang terakhir lebih daripada 150 meter, maka putus saf. Ini kalau selain daripada masjid. Kalau dalam masjid tak apa, tak ada masalah. Yang penting kita boleh sampai ke tu imam, mana ruang tersebut. Contoh dalam Masjid Nabawi,
Masjid Nabawi tu kan terbuka luas tu, dalam masjid semua. Kita semayang tu pintu belakang sekali tu. Hari tu pula tu imam seorang aje. Kan? Bila ni berlaku tak tahulah, mungkin kat nak kiamat besok-besok. Tu imam tu depan seorang ni. Kita ada seorang belakang. Jadi seorang je, tu imam seorang, kita seorang. Masjid Nabawi. Jadi macam mana tu? Tu imam duduk depan tu, kita seorang belakang. Sah tak? Sah. Dengan syarat kita tahu tu imam pindah macam mana. Okey, boleh. Sah. Tu kalau masjid. Kalau selain pada masjid, tak boleh. Selain daripada masjid, jangan jaraknya dengan tu imam lebih daripada 300 hasta. Baik. Ala kulli hal, kesimpulannya ialah, kalau semayang dalam masjid, tak ada apa-apa masalah, syaratnya kita boleh sampai kepada tu imam. Itu je. Tapi kalau salah seorang daripadanya makmum atau imam luar masjid, maka syarat kita boleh sampai ke tu imam dengan tanpa memalingkan ke kiblat. Contoh tuan-tuan, ini masjid. Semayang makmumnya luar masjid belakang. Makmum itu sah semayang di luar tu dengan syarat, kalau sekiranya dia berjalan ke depan, dia boleh sampai terus ke tu imam tanpa kena pusing belakang, membelakangkan kiblat. Itu syarat dia. Syarat dalam mazhab Imam Syafi'i. Maka tuan-tuan semua, sebab itu saya tak ingat haji tahun berapa. 2-3 tahun lepas lah. Mufti Pulau Pinang fatwakan, Datuk Hassan Ahmad, abang kepada Ustaz Idris Ahmad, tak silap saya. Masa waktu itu dia fatwakan orang-orang yang semayang, sebahagiannya semayang di hotel tu, tidak sah ketika menunaikan haji di Masjidil Haram. Kerana apa? Dikeluarkan kenyataan tu tidak sah kerana bila kita nak turun kepada tu imam tu, kita terpaksa membelakangkan kiblat. Pusing belakang masuk lift, turun pusing pula. Kan? Mana kita tak boleh turun direct tanpa menghadap ke kiblat. Pergi tanpa menghadap ke kiblat. Dia kena undur dan sebagainya. Undur tak boleh. Kenapa? Kerana kita luar masjid. Kalau dalam masjid, tak ada masalah. Yang penting boleh sampai pusing ke kanan, pusing ke kiri, belakang, depan, semua boleh. Itu dalam masjid. Luar masjid. Jadi, itu tentu semua. Itu yang ditulis dan dikeluarkan oleh Tabu Haji. Saya tak ingatlah tahun berapa tu. Ada kawan-kawan yang pergi Mekah pada waktu itu. Dia beritahu. Pada waktu itu tidak sah. Kenapa? Kerana syarat mesti kena tak boleh berpusing daripada kiblat untuk sampai kepada tu imam. Tuan-tuan boleh faham kan? Tetapi kalau dalam bangunan yang selain daripada masjid. Baik, kita ni sekarang ni surau. Surau ni menjadi khilaf antara ulama. Adakah dia dihukumkan sebagai masjid ataupun dia lain daripada masjid? Ada dua pandangan. Ada setengah ulama kata dia masjid. Tiap-tiap bangunan yang diniatkan untuk disembahyang kepadanya adalah masjid. Ada setengah ulama kata bukannya masjid. Kenapa? Kerana lafaznya surau, bukan masjid. Tu. Jadi mazhab yang pertama kata surau bukan masjid. Mazhab kedua kata surau itu masjid kerana al-ibratu bil musammayat la bil asma bil ismi. Yang ambil kiranya ialah nama. Benda itu bukan nama. Jadi kalau arak besok-besok orang namakan minuman kesihatan, dia tetap arak juga. Kerana yang dikiranya benda itu bukan nama. Jadi yang dikiranya bangunan ini, ini bangunan masjid, bangunan tempat semayang, walaupun namanya surau. Ada ulama' yang kata begitu. Ada ulama' mazhab Syafi'i kata surau lain, masjid lain. Kerana waktu niat wakaf dulu, ini surau bukan masjid. Masjid, masjidlah. Itu berlaku khilaf antara ulama. Baik, tak apalah itu khilaf. Jadi kalau katakanlah ini surau yang atas mazhab pertama, dia bukan masjid. Maka dengan syarat, kalau perempuan yang semayang di belakang, jangan sekali-kali tutup pintu. Kena ada buka walaupun sikit supaya boleh sampai ke depan. Kalau tutup, maka dia berpisah daripada yang depan. Bangunan lain, dia tak sampai ke depan. Jadi kena dibuka. Kalaulah atas kata ini adalah surau bukan masjid. Kalau atas kata ini surau dan juga masjid,
dia benda sama, maka tak apa tutup. Jadi untuk cermat, supaya berhati-hati, jangan tutuplah. Ha, kalau begitu. Bukan yang tutup langsung, buka sikit pun tak apa. Telus sorang-sorang pun tak apa dah. Macam satu pun tak apa. Satu lubang pun tak apa dah. Begitu. Kalau atas kata dia bukan masjid. Jadi untuk berhati-hati. Jadi untuk berhati-hati supaya tak terjerumus dalam khilaf. Kalau kata ini masjid pun tak apa. Kalau kata ini surau, okey pun sah. Tapi kalau tutup, kalau kata ialah atas kata ini masjid, okey tak apa. Tapi kalau atas kata ini surau, maka dia jadi tidak sah. Ha, itu tentang semua. Ha, jadi terputus sah. Okey, baik. Ah, macam mana soalan tepi? Ah, di tepi kalau semayang di luar, yang depan ni kena buka sikit. Biar ada rongga sikit. Kalau kata ini atas kata, ini bukan masjid lah. Begitu. Jadi nak cermatnya tuan-tuan buka sikit lah. Tapi tuan-tuan dah buat aircon, eloknya buat aircon semua. Kalau buat aircon payah sikit lah. Ya, ya. Selain daripada orang Melayu. Orang Melayu. Baik, surau ni bahasa Melayu. Kalau bahasa Arab, dia dipanggil rubat. Ataupun musallat dan sebagainya. Rubat. Rubat tu, iaitu tempat-tempat beribadat. Ataupun tempat-tempat perkumpulan. Puak-puak ahli tasawuf. Rubat ataupun zawiyah atau sebagainya. Dia bukan masjid. Dia berkumpul untuk berzikir dan sebagainya. Jadi rubat itulah diterjemahkan ke bahasa Melayu dengan surau. Ha, itu. Jadi dia asalnya rubat as-sufiyah. Rubat tu adalah tempat satu bangunan yang dibuat oleh puak-puak tasawuf, mereka berzikir-berzikir. Ha. Jadi tuan-tuan semua, ala kulli hal, kita tak payah tasydid sangatlah syadid dalam bab ini. Jadi kalau tuan-tuan nak ikut atas kata ini masjid, surau dan masjid itu sama, tak apalah, tutup pun tak ada masalah. Cuma saya kata tadi, untuk jalan berhati-hati dan cermat, itu saja. Jadi kalau tuan-tuan nak tutup pun, ala kulli hal boleh. Kenapa? Kerana itu adalah khilaf sahaja. Tetapi kalau selain daripada surau, bangunan Dewan Balai Raya ke apa, itu ijma' mazhab Syafi'i. Mana tuan-tuan buat semaya terawih di surau. Di surau, di Dewan Balai Raya ke apa. Ini memang bukan surau, ini dewan. Bukan surau, bukan tempat khusus untuk semaya, ini dewan. Cuma dijadikan semaya sementara pada waktu terawih ke apa ke. Ini memang tak boleh kalau terputus. Tuan-tuan semua, tak boleh. Surau ni berlaku khilaf tu ya. Dan tuan-tuan pula lepas ni susah dah kata ni, aircon terbuka dan sebagainya. Itu terpulang pada tuan-tuan lah. Jadi saya dah sebut semua pandangan dan keputusan terpulang pada tuan-tuan sendiri lah. Nak tutup ke apa, itu terpulang. Kerana dia ada khilaf. Baik. Tapi kalau yang selain daripada surau, dewan atau rumah kita dan sebagainya, tak boleh. Contoh rumah kita macam mana? Rumah kita suami sembahyang dalam bilik tidur. Isteri semayang dalam di ruang tamu. Ikut suami dan di bilik tidur. Pintu tertutup. Kan? Dengar suara. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya. Jadi dia ikut suami dia di dalam bilik tidur. Dia duduk di ruang tamu. Maka tak boleh pergi dan terputus saf dan sebagainya. Maka tak boleh. Macam tu. Putus hubungan. Allah Rabbi. Banyak cerita ni. Semayang jemaah ni banyak cerita. Yang ketujuh, mengikut makmum akan imam dengan bahawa terkemudian taharrum makmum daripada taharrum ni apa? Taharrum ni takbiratul ihram. Semula saya baca, terkemudian mengikut makmum akan imam dengan bahawa terkemudian taharrum makmum, iaitu takbiratul ihram makmum daripada taharrum imamnya. Daripada takbiratul ihram imamnya. Dan jika bahawa tiada terdahulu makmum daripada imam dengan dua rukun fi'li, dan bahawa tiada tertinggal makmum daripada imam dengan keduanya, yakni dua rukun fi'li dengan ketiadaan uzur.
Jadi syarat yang ketujuh ialah kita kena ikut imam. Wajib kita ikut imam. Haram kita dulu daripada tu imam. Kata Nabi SAW, innama ju'ilal imamu liyu'tamma bih, fa'idha kabbara fakabbiru. Sesungguhnya dijadikan tu imam itu untuk kita ikut dia. Fa'idha kabbara, bila tu imam takbir, fakabbiru fa litakib, kata bahasa Arab. La fa itu untuk kemudian, takib kemudian. Fakabbiru, barulah kamu takbir. Jangan bila kita sama-sama takbir dengan tu imam, biar bunyi bar tu imam dulu, baru kita Allahu Akbar. Karena mana takbir? Allahu Akbar. Kalau Allah saja tak takbir lagi. Kadang-kadang kita nak cepat sangat, tu imam berkata Allah, tu tak main takbir lagi. Kan? Sebab Allah, ai berhenti tu imam. Kita dah Allah dah. Macam mana tu? Sebab bila dinamakan takbir, takbir untuk Arab tu lafaznya apa? 8 huruf. Allahu Akbar. Jadi bila Allahu Akbar, baru kita takbir. Baguslah nak cepat, tapi jangan tercepat sangat. Kan? Dia nak, bagus tu bagus ikut hukum, bukan bagus tu ikut akal kita. Oh bagus ni aku ni. Nak dapat takbir untuk Ihram dengan imam. Ada? Allah dia, Allah tu Allah. Jadi tentu semua bila Allah terus, kita dah masuk dalam sembahyang Akbar. Tu imam dia tak habis, tak cukup nafas. Allah. Dia berhenti. Tak ada sembahyang dah. Kita dah masuk dah. Macam mana? Kita dulu dengan tu imam. Jadi kita pun berhenti sembahyang. Yang berhenti sembahyang itu, itulah yang dihukumkan sebagai haram. Kerana apa? Memberhentikan ibadat yang wajib, hukumnya haram. Puasa wajib tengah hari, puasa qadha. Kita niat dah malam tadi. Qadha esok, perempuan. Qadha haid dulu. Tengah hari rasa lapar, tak tahan. Bukan lapar betul. Lapar betul, puasa qadha pun boleh berhenti. Ni liu Tengok, sedap juga ni. Mi yisang ni. Kan, tahun baru Cina apa? Yisang nama apa? Dia terliu benda tu. Wah, tak boleh. Makan dia. Dia buka saja. Hukum haram kerana memutuskan ibadat yang wajib. Semayang pun begitu juga. Tengah-tengah semayang Zuhur. Hai, tak larat Pani saja, bukan tak larat betul. Malah berhenti. Dah dua rekat dah berhenti. Ataupun tengah-tengah semayang Zuhur, gol bunyi. Ini kaki bola bunyi gol. Berhenti dah. Oi, mana gol? Kaki bola ni yang main tuan-tuan semua. Kalau kaki ayam tak apa. Kaki bola. Jadi dia berhenti semayang, semata-mata nak tengok bola tadi. Aku haram. Jadi yang saya maksud tadi, fakabbiru baulah takbir, kerana itulah takdirnya jadi haram gitu. Jadi bila kita takbir, baulah bau iman takbir, maulah ditakbirkan.